Hai, Assalamualaikum. Hari ini kita akan memperkenalkan satu produk Amway iaitu Alano Hand and Body Lotion. Okay, Alano Hand and Body Lotion adalah satu krim lotion tangan dan juga badan yang berbentuk buih. So, tiga bahan utama dalam Alano ialah lanolin, allantoin dan juga silikon. So, lanolin ni adalah biasa terdapat dalam produk kosmetik, allantoin iaitu akar tumbuhan dan juga silikon. Jadi, siapa yang sesuai untuk menggunakan Alano ialah orang yang ada masalah kulit, contohnya eczema, kulit kering, yang melecur ataupun gatal-gatal. Selain daripada itu, Alano juga sesuai digunakan sebagai mosquito repellent ataupun lotion untuk ibu-ibu mengandung letak di perut untuk elak stretch mark, dan juga sesuai digunakan untuk sunblock. So, macam mana nak guna Alano? Kita cuma goncang spray dan sapu. Okay, so kita nak tunjuk demo apa kebaikan yang kita boleh dapat daripada menggunakan Alano. Okay, so saya ada satu polistrin yang saya sudah tandakan A dan juga B. So bahagian A, ni polistrin yang kosong eh. Bahagian A kita akan sapukan Alano. Okay, kita sapu Alano. Jadi bahagian B kita tak sapu apa-apa lah. So kita ambil api. Jangan lupa like, comment and subscribe. Okay, so kita akan bakar pada bahagian A. Okay. Dan juga bahagian B. Nampak tak kesan? Fungsi Alano untuk melindungi kulit kita daripada cahaya matahari, daripada lecuran, daripada masalah-masalah lain lah. Dan selain daripada tu, Alano juga berfungsi untuk melembapkan kulit. Okay, jadi, itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih.